Kejohanan hoki Piala Asia 2022, skuad hoki negara kendalian A. Arul Selvaraj memulakan kempen dengan penuh bergaya selepas mudah membelasah Oman 7-0. Pakar flik negara Muhammad Razi Abdul Rahim menjadi watak penting dengan menyumbang 3 gol buat pasukan. Aksi di Stadium Gelora Bung Karno Jakarta Indonesia menyaksikan Razi Abdul Rahim cemerlang menyumbat 2 gol menerusi pukulan sudut penalti dan 1 penalti stroke. Turut berada dalam senarai penjaring ialah Faizal Saari, Muhammad Syaril Sabah, Faiz Helmi Jali dan Muhammad Ashran Hamsani. Ketua Jurulatih Arul Selvaraj menyifatkan kemenangan itu sebagai permulaan yang baik selepas 3 tahun tanpa kejohanan kompetitif antarabangsa. We were away in Europe for a month and they were all delighted. In fact, came to a point they didn't want to go back because they missed the teammate, which is a good sign for the team. Skuad negara bakal bertemu Korea Selatan dalam aksi kedua kumpulan B esok. Saingan kumpulan B turut melibatkan pasukan Bangladesh dan Oman.